Hi everyone, Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel. So di part kali ini saya membuat lanjutan part yang pertama dan kedua. Sekarang part ketiga, ini part yang tentang cerita kisah hidup family saya, kisah hidup saya dan family saya. So yang part kedua hari itu menceritakan tentang semasa saya pregnant 8 bulan, arwah mama saya meninggal, ya. Part kedua tu menceritakan tentang survive-nya saya dan mama saya, terutama mama saya menjalani hidup setelah arwah papa saya meninggal. So di yang part ketiga ni saya akan menceritakan saya kehilangan orang-orang terdekat saya. Saya kehilangan arwah mama saya kehilangan kakak saya, boleh dibilang kakak lah sebab orang tua dia dengan orang tua saya kakak adik. Jadi ni cukup langka lah kejadiannya. Maksudnya kenapa saya boleh bilang kakak? Disebabkan ibu saya dengan ibu dia kakak adik kandung, ayah saya dengan ayah dia kakak adik kandung. So yang kakak ni kahwin dengan kakak, yang adik ni kahwin dengan adik. So maknanya saya dengan arwah ni pun macam kakak beradik kandung kan, sebab dua-dua satu darah, macam tu. Macam dah nak terlena air mata lah guys, sebab okay, saya nak pesan dulu, yang korang baru join YouTube channel saya, jangan lupa untuk tekan like, comment, subscribe. Korang share video saya agar video saya lagi berkembang. So saya boleh kongsilah kisah hidup saya. Saya boleh kongsi resipi-resipi saya, ya. Satu lagi, apapun hal yang baik, tujuan yang baik, hasil yang baik, maksudnya korang boleh tirulah. Yang tak bagus, yang jelek, korang buang. Korang jangan ambil itu daripada saya, ya. Semua yang betul-betul, semua yang baik-baik hanya milik Allah, dan semua yang mempunyai kesalahan hanyalah milik saya sebagai manusia. Okay guys, saya nak melanjutkan cerita ini. Pertama daripada arwah mama saya lah. Terakhir saya balik Indonesia, bukan pada saat inilah, saya cerita dulu. Saya cerita yang sebelum arwah mama saya meninggal. Sebelum saya terakhir saya balik Indonesia itu 4 bulan sebelum, 4 atau 6 bulan rasanya sebelum arwah mama saya meninggal, tau guys. Masa saya pregnant 4 bulan. Saya pregnant 4 bulan, saya balik kampung. Selalunya saya balik kampung paling lama 1 bulan lah, tapi selalunya kadang 2 minggu, 3 minggu macam tu. Yang ini tiba-tiba saya balik kampung lama tau. Saya balik kampung sampai 2 bulan. Tak tahu kenapa, saya teringin je. Sebab pada masa tu saya terfikirnya kalau nanti saya lepas bersalin, saya akan lama sikit, disebabkan tak mungkin baby umur 1-2 bulan ni naik flight. Jadi saya fikir saya akan balik lambat lah. Selalunya saya balik setahun 2 atau 3 kali. Lepas tu so saya balik lah. Saya ambil masa 2 bulan disebabkan saya balik hari tu bulan puasa sampailah ke raya. Dan memang Allah memang cantikkan sangat, maksudnya situasi hari itulah. Maksudnya bulan-bulan terakhir arwah mama saya ada, Allah memang mempercantik planningnya tau. Tiba-tiba suami saya balik pada masa raya. Selalunya suami saya kalaupun balik, dia akan balik dalam raya ke-4 macam tu. Sebab Indonesia raya 2 hari je guys. Raya pertama dengan raya kedua tau. Lepas tu raya kedua pun macam dah sunyi. So raya pertama tu betul-betul ramai. Suami saya datang raya kedua. Raya kedua, so maknanya family semua masih datang lah. Dan semua family yang jauh tu, sebahagian besar 70% datang. Sedangkan jarang lah, maksudnya sebab family kan diorang dah punya family masing-masing. Jadi akan datang pun macam seminggu lepas raya ke. Yang ini raya kedua tu memang ramai. Family yang lain pun datang. Jadi memang kita best lah, maksudnya saudara mara yang jauh datang kan. Lepas tu mama saya manjakan saya gila-gila tau. Saya bangun tidur, mama dah kata, sayang nak makan apa. Mama tu, saya pada masa kecil tak berapa dekat dengan mama tau. Disebabkan ialah saya kan pindah-pindah tu yang saya ceritakan. Kadang nanti saya dekat Bali, saya dekat Jakarta, dekat Cirebon. Sekolah pun saya berpindah-pindah. Maksudnya macam tu lah. Jadi bila besar ni, lepas masa saya dah kerja modeling tu, Mama macam mendekatkan diri pada saya tau. Ialah mungkin namanya orang dah makin berumur kan, dia nak dekat dengan anak-anak dia. Lagilah mama cuma punya anak saya seorang. So macam tu lah. Memang suara arwah ni terngiang-ngiang. Mama akan tanya, sayang nak makan apa, katakan. Nanti bila saya kata
dah kira dah breakfast lah, mama akan sediakan makan, mama akan jalan. Sebab dekat kampung ni yang jual breakfast dekat-dekat je lah, macam berjiran-jiran macam tu kan. Terus lepas tu macam tengah hari kan, nanti mama masuk bilik saya sebab kita lain bilik kan. Dia kata, sayang, tidurlah bilik mama, dia kata kan. Okey lah, tidur bilik mama. Lepas tu mama selalu pegang perut saya kan. Dia kata, masa tu kita dah tahu jantina atau laki-laki. Dia selalu kata, mudah-mudahan anak ni rezekinya macam papa ya. Papa tu kira papa saya lah. Mudah-mudahan anak ni rezekinya macam papa ya, kata. Oma nak cepat-cepat jumpa, kata. Mama punya cucu lelaki, dia kata macam tu tau. Terus setiap kali saya nak pergi, mesti dia akan tanya, saya nak pergi mana? Nak pergi rumah cousin je, saya kata kan. Lepas tu mama monyok. Mama kata, janganlah pergi-pergi, dia kata kan. Jadi pagi ajak mama. Dah tu raya kan, dah tu kita dah balik Malaysia lah. Kita dah balik Malaysia, mama nangis lah macam biasa. Mama nangis. Dia kata, bila lagi nak balik? InsyaAllah lama, kata kan. Lepas apa, nanti lahiran cantik pulang, kata kan. Mama baru bangun tidur guys. Nampak sini. Lepas nanti cantik udah lahiran, cantik pulang. Lepas tu udah okey. Terus mama setiap kali video call mama tanya tau, kapan pulang sayang? Cantik kan masih hamil, kata kan. Mama ni macam dah pelupa sikit tau. Mama ni macam dah pelupa sikit. Kapan pulang? Cantik kan masih hamil mah. Oh, masih hamil lagi, katanya. Belum lahiran. Belum mah, kan terakhir cantik pulang masa hamil tu. Cantik belum lahiran, bentar lagi ya mah ya, cantik lahiran cantik pulang. Nanti telefon macam tu lagi guys. Lepas tu mama ni dah berkali-kali jatuh. Masa saya kat sana pun mama jatuh. Saya kata, Ma, duduk je dalam rumah tak boleh. Maksudnya ialah kita sebagai anak tak boleh ego tau. Dulu saya ego. Saya kata, mama ni cantik dah bagi pekerja rumah, apa lagi mama nak kerja, kata kan. Lepas tu mama kata, tak boleh. Nanti bila kamu dah tua, kamu akan rasa. Orang dah tua ni tak nak diam. Lepas tu makan pun tak nak banyak, kata kan. Macam ni lah, bukan mama nak, tapi macam ni. Mama dah hampir 70 kan umur kan. Tapi mama masih kuat tau. Bila kawan-kawan saya nampak, dia ingat mama saya macam baru umur 55, padahal mama dah 68. Badan ni masih kuat. Sebab dulu mama memang mama jaga badan tu, jamu kan. Mama buat senaman muka. Memang macam keriput di muka tu memang sangat sedikit tau. Lepas tu mama selalu jatuh. Tapi alhamdulillah tak ada apa-apa. Tapi mama darah tinggi tau. Darah mama 200 220 mama boleh tak rasa pening tau guys. Sampai doktor tu kata, mana boleh bu, ni ibu tinggi ni. Anytime ibu jatuh, kira boleh jadi apa-apa lah. Maksudnya bahaya. Sebab darah atas ibu tinggi 200 pun ibu tak rasa apa-apa, dia kata. Tapi mama kata, tapi memang tak rasa apa-apa dok, pening ke apa, memang tak ada rasa apa-apa. Dia kata okeylah, dijaga je, jangan sampai jatuh. Tapi alhamdulillah Allah selamatkan mama. Hari tu mama jatuh kena kepala belakang kan, sampai bawah kepala ni bengkak, tapi mama tak ada apa-apa alhamdulillah. Lepas tu jatuh lagi, masuk dalam longkang, kena tulang kaki tu kan, masuk hospital. Tapi masuk air je, alhamdulillah tak ada apa-apa, macam luka betul lah. Tapi maksudnya tak ada efek sampai ke darah tinggi atau apa-apa. Sampailah malam tu cousin saya call, katanya mama sakit. Lepas tu video call, kenapa ma? Dia kata muntah-muntah. Kenapa ma? Tak ada apa, biasa. Mama ni manja guys. Lepas tu mama makan lah, jangan tak makan. Mama makan tapi mama nak jalan-jalan, dia kata macam tu. Okey, esok cantik sediakan kereta dengan driver ya, kata kat rumah ada kereta.
Cantik sediakan driver dengan kereta ya, kata. Tapi mama makan dulu. Betul dia kata. Betul tau Cantik, mama nak jalan-jalan. Boleh mah. Nanti mama fikir mama nak pergi mana ya. Okey, mama makan. Lepas tu diambil video dengan cousin saya tu. Memang makan habis guys. Lepas tu cousin saya kata, lepas video call awak mama makan habis, alhamdulillah. So esoknya, itu malam tu guys. Esoknya menjelang asar apa sesudah asar, saya tak tahulah. Lepas daripada zuhur tu saya macam nak mandi bersih, nak basuh rambut, nak make up. Tak tahu, tak ada apa tahu. Tiba-tiba lepas asar tu suami saya datang, dia kata, kenapa make up, kata kan. Lain macam je. Tak tahulah, macam nak cantik, macam nak mempercantik diri je. Padahal tu dah hamil 8 bulan kan. Lepas tu suami kata, okey lah, daripada dah make up macam tu tak ke mana-mana, jom pergi. Waktu tu saya masih duduk tiram tau. So kita pergilah tu demo dekat je kan, beli barang saja. Tak sampai 3 minit saya keluar tau. Saya drive. Kakak saya call. Maksudnya cousin call lah. Dia nangis saya, Cantik, mama. Tapi yang memang saya tahu kan semalam mama sakit. Sampai ke pagi tu tak ada call apa-apa tau. Tiba-tiba mama sakit. Saya ingat tu suara arwah mama saya guys. Jadi saya kata, mama janganlah nangis. Sebab mama kalau sakit mama akan selalu nangis. Saya kata, mama jangan nangis ya ma. Kata nak jalan-jalan, mama harus sehat dulu. Saya kata jangan nangis. Tik mama. Lepas tu yang buat saya tahu mama saya meninggal sebab kan dia cakap, kesian Kansa, Ahmad nanti tak dapat jumpa mama. Dia kata cousin saya panggil mama kan. Lepas tu terus saya break kereta tahu. Saya kata, kenapa ni mama, kenapa? Mama dia meninggal. Ya Allah guys, gemetar badan saya, di kepala sampai kaki, menggigil badan saya. Lepas tu suami kata tepi. Lepas tu ketepikan kereta. Saya kata, betul ke, jangan main-main ni, meninggal ke sakit, saya kata kan. Sebab mama kan memang selalu sakit, tapi bukan sakit teruk lah, meninggal ke sakit. Mama meninggal, dia kata kan. Lepas tu saya lemah seadanya. Badan saya macam jatuh. Handset tu suami ambil. Dia tanya, kenapa ni, betul ke kata mama meninggal? Iya, mama meninggal. Sekali mata je guys, mama meninggal. Lepas tu kita balik rumah. Kita telefon betul-betul. Meninggal macam mana ni, katakan. Meninggal macam mana? Lepas tu dia kata, petang tu mama kan suka siram pokok depan ke bilik dia guys. Mama jatuh tu, tapi jatuh terlungkup macam tu tau. Terus meninggal tau. Tapi meninggal tu cantik je. Mama tak ada pun kata sakit. Mama tak ada pun macam, muka dia cantik lah. Maksudnya tak ada lebam, tak ada apa kan. Lepas tu dia bawa ke rumah sakit lah. Maksudnya kita masih mengharap yang mama tu ada kan. Tapi bila mama jatuh terus, cousin saya dekat rumah tu dengar lah suara. Lepas tu cousin saya ke depan. Lepas tu dia terus panggil suami dia, nyalakan kereta kata. Tapi masa dia balikkan badan mama tu, dia nampak mama masih tarik nafas tau. Mama masih tarik nafas, tapi memang dah tak ada kata apa-apa, tak ada. Yelah, maksudnya macam kalau kita jatuh macam, aduh apa gitu kan. Ini tak, mama cuma tarik nafas sekali. Lepas tu bila diangkat masuk dalam kereta, cousin saya rasa memang meninggal dalam kereta. Sebabnya macam dah tak ada nafas lah. Bila sampai hospital, rupa-rupanya dicek, memang pada masa tu darah mama tengah tinggi guys. Jadi mama jatuh terus unfall lah, maksudnya terus meninggal. Pada masa tu saya macam masih belum terima lah. Masih belum terima. Yelah, maksudnya 1 bulan je lagi mama boleh tengok cucu dia kan. Cucu yang mama tunggu-tunggu. Sebab selama ini mama kata, mama punya anak 1, kalau boleh cucu jangan 1. Nanti kesian, Kansa sunyi, dia katakan tak ada kakak beradik. So bila dapat laki-laki ni mama happy lah. Maksudnya jadi sepasang cucu dia kan. Lepas tu memang mama tu macam selalu berdoa, semoga cucu-cucu mama, terutama Ahmad kan, dia lelaki, dia nak punya rezeki macam arwah papa.
punya rezeki, punya kebaikan bersedekah, semua semoga ikut macam arwah papa lah. Tu yang kenapa nama Ahmad ni belakangnya kita ambil nama arwah papa Johan Syah kan. Semoga kebaikannya, murah rezekinya semua ikut macam arwah papa. Lepas tu memang terus suami call semua flight. Memang dia tak nak terima. Kalaulah masa tu saya hamil 7 bulan, flight masih boleh terima, tapi 8 bulan ni dia kata rentan. Jadi saya dengan suami pun berfikir jangan memudaratkan lah. InsyaAllah, maksudnya yang penting doa saya ada untuk mamah lah. Jadi dekat sini pun saya buat tahlil kan. Saya buat doa arwah untuk arwah mamah. Jadi bila suami dah tenangkan saya, 2-3 hari suami balik Indonesia sendiri. Sebab masa tu kan ada pengajian tahlil. Jadi suami pergi ke Indonesia, dia pergi sendiri. Suami pun pergi setakat 2 hari je ikut pengajian, lepas tu balik. Tapi bila seiring berjalannya waktu guys, tapi saya sempat balik masa mamah setahun mama meninggal. Pemasangan batu nisan untuk kubur mama saya balik. Alhamdulillah saya sempat tengok kubur mama semua kan, pengajian semua-semua. Dan tapi setelah seiring berjalannya waktu, saya berfikir memang kita jangan pernah lama untuk menerima keikhlasan penentuan Allah tahu. Sebab kan memang Allah sayang semua umatnya. Allah maksudnya ialah kalau Allah tak sayang semua umatnya, mesti kalau ada umatnya sesat sikit Allah akan terus bagi hukuman. Tapi ini tak kan. Maksudnya Allah banyak bagi kesempatan untuk kita ni macam bertaubat. Okey, macam contoh mamah. Allah sayang mamah disebabkan apa? Kalau makin ke sini saya berfikir, kalaulah mama saya masih ada sampai sekarang, mesti mama akan tersiksa. Yang pertama, mama jatuh, mungkin mama boleh unfall kan, mungkin mama boleh stroke. Yang kedua, COVID ni sekarang makin tinggi lah maksudnya kan. Macam saya dah 2 tahun tak balik Indonesia, apakah mama tak makin sunyi? Mama duduk seorang-seorang, jauh dari anak cucu yang selalunya setiap tahun 2-3 kali jumpa. Ini selama 2 tahun mama tak jumpa. Apakah tak sedih hati mama? Apakah tak terenyuh hati orang tua? Ya, maksudnya lama tak jumpa anak cucu kan, yang kandung lah. Jadi dari situ saya belajar, saya banyak memetik hikmah dari kehidupan saya guys. Alhamdulillah saya semakin dewasa daripada pengajaran hidup saya sendiri tau. Jadi kalau apapun macam sekarang, jadi selepas mama meninggal tu, kalau saya dapat kabar-kabar buruk ke apa, saya akan terima, saya akan berusaha, saya mengikhlaskan dengan cepat berbanding yang dulu kan. Ialah saya masih budak-budak kan, saya akan fikir kenapa macam ni, kenapa ya Allah, kenapa. Tapi sekarang tak, alhamdulillah saya akan lebih berusaha kuat. Sebab memang saya pun sekarang lebih berfikir semua memang akan meninggal lah kan, kita tunggu masa je. Tapi itulah yang buat sedihnya saya. Mama meninggal saya jauh kan, 1 bulan je lagi. Kalau ialah maksudnya egonya manusia, kalau nak cakap 1 bulan je lagi, Allah, at least kalaupun tak jumpa mama saya, nampak dulu muka dia, muka cucunya yang ditunggu-tunggu. Tapi itulah, sekarang saya makin tahu yang Allah ni lebih sayangkan mama. Allah tak bagi derita untuk mama. Mama jatuh terus mama meninggal. Allah tak bagi siksa dunia pada mama. Allah tak bagi kesedihan mama bertambah-tambah lah maksudnya. Sebabkan memang Allah dah tahu kan akan ada virus COVID ni, yang mana saya tak boleh balik kampung kan. Jadi Masya Allah, memang Allahu Akbar, Subhanallah, memang semua saya ucapkan untuk kehidupan saya lah. Allah tu memang maha baik. Mama dah tenang lah dekat sana kan. Tak adalah kesedihan, kerinduan nak tunggu anak cucunya balik. So untuk orang yang tengok video ni, sedekahkan Al-Fatihah untuk mama saya ya. Khususon ila ruhi non Madalena binti Bronskamto. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.
sedekahkan Al-Fatihah dibaca ya guys untuk kedua orang tua saya. So di video ni saya macam tak boleh ceritakan selanjutnya. Kalau korang masih nak tahu cerita family saya, korang komen. Saya akan melanjutkan part keempat. Part keempat ini saya akan ceritakan 3 cousin saya lah yang meninggal pada masa yang berdekatan dengan Mama. Memang setelah Mama ni ada je orang yang meninggal dekat family saya, dekat kawan-kawan Mama. Memang selepas Mama meninggal ni, terus pakcik saya meninggal, terus cousin saya meninggal, cousin saya lagi meninggal, 3 cousin meninggal, 1 pakcik. Ya guys. So korang komen di bawah. Jangan lupa sedekahkan Al-Fatihah. Kalau korang nak, saya akan lanjutkan part keempat. Selama saya dekat Malaysia, 5 family saya meninggal. Yang 3 disebabkan COVID. Okay guys, so thank you for watching. Assalamualaikum.